Assalamualaikum and good morning to everyone. Okay, how are you today? I hope you are fine. Today's subject is English with Mr. Fizri. Okay, and today is Monday. Monday. Okay, please follow me. Sila ikut saya. Monday. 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 Isnin. Okay, the date is 22nd February 2021. 22 hari bulan Februari 2021. Okay, 22nd hujung dia kena letak huruf ND. ND 22nd. Okay. So the subject is English. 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 Okay, English, bahasa Inggeris. And the topic is very interesting. Hari ini tajuk kita menarik. Okay, what are you doing? What are you doing? Okay, please follow me. Sila ikut saya baca. What are you doing? W-H-A-T. What? A-R-E. R. Y-O-U. U. D-O-I-N-G. Doing. What are you doing? Apa yang kamu buat? Ataupun kamu buat apa? Tengok. Look at these pictures. There are many activities here. Ada banyak aktiviti yang menarik yang kita buat, yang kamu buat every day, setiap hari. Okay? Okay, so let's look at the next slide. Okay, kejap . Okay. Okay, what are you doing? So today you will learn 6 important words. Okay, 6 perkataan yang penting yang kita selalu buat, yang kamu selalu buat. Aktiviti yang ramai orang buat. Okay. Look at number 1. Okay, so we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ada 6. We have 6 activities. Okay, number 1. W A S H I N G. Washing. W A S H I N G. Washing. Washing bermaksud basuh ataupun membasuh. Okay. Macam mak awak selalu buat, your mother selalu buat washing, basuh. Okay, number 2. Number 2 ni kita semua buat. Kita suka buat ni. Okay. E A T I N G. Eating. E A T I N G. Eating. Eating bermaksud makan. Makan. Okay. Okay, number 3. D A N C I N G. Dancing. Dancing. Okay, please follow me. Ikut sebutan saya. Dancing. Dancing bermaksud menari. Okay, menari. Sedang menari. Okay. And then number 4. Running. R U N N I
Running. R-U-N-N-I-N-G. Running. Running is berlari ataupun sedang berlari. Number 5. D-R-A-W-I-N-G. Drawing. D-R-A-W-I-N-G. Drawing bermaksud melukis. Macam ni, like what they are doing now. They are drawing. Semua tengah drawing. Okay, ada orang suka drawing, ada orang tak suka. Okay, last, number 6. S-L-E-E-P-I-N-G. Sleeping. S-L-E-E-P-I-N-G. Sleeping. Sleeping is tidur. Macam waktu malam kita sleeping ataupun bila kita letih kita sleeping. Alright. Okay, so after this you have 2 works to do. Ada 2 kerja yang murid-murid kena buat. Okay, so kerja pertama, please copy this. Sila salin perkataan ini. Washing. Okay, write the number. Tulis number. Number 1, washing. Number 2, eating. Number 3, dancing. Number 4, running. Number 5, drawing. Number 6, sleeping. Sila salin perkataan ini di dalam buku tulis bahasa Inggeris E1. Okay, buku tulis bahasa Inggeris. Kita letak tajuk dia E1. Okay, itu kerja pertama. Okay. Senang je, tak susah, tak apa. Boleh tulis perlahan-lahan. Okay, and then number 2. Okay, number 2 ni lagi senang. Okay, ini di dalam buku transisi murid-murid. Dia ada ni. Okay, ni senang je. So look at the pictures, tengok gambar. Okay, ni tengah eating. Makan. And dia ni tengah going to school. Tengah pergi sekolah, pergi school. Ini playing ball, main bola. This is sleeping, tidur. Okay, jadinya cuma perlu color, and then you cut, potong, tampal di atas. Okay, kita tengok satu petak, satu gambar. Okay, ini pagi, morning. So morning, waktu pagi, apa yang awak buat? What do you do in the morning? Ikut aktiviti awak. And then afternoon, tengah hari buat apa? Buat yang mana? Yang mana awak suka buat waktu tengah hari? And then evening, petang. Okay, aktiviti yang mana? And then last sekali, night, malam. Okay, malam yang mana kita buat? Okay. So yang ini tak perlu salin, yang ini tak perlu tulis. Cuma perlu color and then cut and paste. Color, warna, potong dan tampal. Okay, ini ada di dalam buku transisi. Buku transisi muka surat 5 rasanya ni. Page 5 rasanya. Okay, so semua orang ada buku ni. And kalau tak faham boleh tanya. If you don't understand, please WhatsApp me. Boleh WhatsApp saya. Okay, buat slow-slow, cantik-cantik, perlahan-lahan. Bila dah siap, take pictures, ambil gambar dan hantar dan WhatsApp kepada saya personal. Secara personal, jangan masuk di dalam group. Okay, so that's all. And lupa nak beritahu, lepas tengok video ni, ada lagi satu video yang murid-murid kena tengok. Lagu. Lagu tentang activities ni lah yang kita buat ni. Okay. Sangat best. Lagu tu sangat best. Kalau tak tengok, rugi. Okay. Bila dah tengok lagu, barulah boleh buat latihan. Okay. So that's all for today and goodbye.